Brenda. No, Brenda. Tito! Boomerang! Matila na. Ay, sumitabi ka ba? Me, life, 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 life. Life. Basin, sumorang, alhamdulillah. Ni abang. Ni abang kita ikut spice. Ya, tu cuma. Okey, jom. Boleh start. Boleh start. Laos. Laos. Jom. Laos. Okay, bagi aja lah. Tapi nanti kita mempas gaya-gaya aja. Untuk kita dah sampai ke acara kemuncak, kemuncak event pada hari ini. So, keputusan dah ada tangan. Hello, hello everyone. Bagi vibes of Alhamdulillah hari ini kita event berjaya dihadiri oleh ramai peserta yang baru dan yang lama. So objektif kita pada hari ini tercapai, iaitu menggerakkan hubungan silaturahim. Yeay. Tengok ni orang-orang kuat. Yes, kita orang kat Bukit Ceraka. Hari ni ada spot day. Sekejap, ada depan ni ada nak bagi hadiah pemenang pertama, kedua, ketiga, last. Boleh baca je ke? Ha? Ya, korang dengar apa? Bisa pergi ke masing. Bagi kita tinggi dalam bapa. Ada apa tu? Kita orang tengah ada sports day, Miracle Legacy. Untuk... Hello! Ha, ni. Hai! Hai! Okay, grup apa? Grup apa? Cina Wedding Planner. Grup Aro. Pujar Hati Kanda. Pujar Hati Kanda. Grup Pujar. Dekat mana? Dekat Pujar Pujar Tani. Grup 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 Pujar Tani. Hello, hello everyone. Okay, so dah penyampaian hadiah. The last of the event. Amira nanti pulangkan balik. Kak Ipah kata dia punya tu. Punya ke? Kalau perlu lah. Kau tengah masuk tak? Boleh. Saya dia bawa tidur ni. Mana punya makcik? Makcik. So, kita start dengan nombor 5. Hai, Mira. Hello. Okay, kita tengok kat live Mira. Hello. Kumpulan. Hello. Nombor 5 dengan mata 240 jatuh kepada Acah-acah. Oh, what do you dalam lelaki terima tengah eh? Combat. Okay, cepat sikit, cepat sikit, cepat sikit. Tengok tu, diorang semua baru lepas main dalam sawah. Okay, kita kumpulan satu, kita kumpulan. Ambil, impor. Wah, congratulations. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Okay, belakang sikit, belakang sikit. Okay, tolong jangan sekarang ni bukan masa untuk selfie lagi. Belakang sikit, belakang sikit. Lepas tu baru nanti kita selfie. Ah, sini sikit. Belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit. Belu ni nak pergi. Belu ni nak pergi. Yang dah bawa. Yeay. Tengok tepi sikit. Dua tak gambar. Hai,
Kenapa gambar tak jelas? Sebab mungkin gelap kot. Tengoklah. Serang lagi. Yeay. Yeay. Tanya grup hijau. Lelaki kiriman Tuhan. Grup lelaki kiriman Tuhan. Tim hijau juara. Taklah diorang menang. Syami, tim hijau menang apa? Untuk? Nombor 5. Oh, grup hijau nombor 5. Belum juara lagi. Nombor 4. Oh, now nombor 4. Sekarang nombor 4. Cik Ros, say hi sikit. Okay, nombor 4 dengan mata 270 jatuh kepada kumpulan Zara Patricia. Hey, congratulations. Hi, thank you. Hi. Kim salam dekat Kak Mira ya, Kak Aya. Okay. Alright. Ni grup yang menang nombor 4. Ya tak? Nampak tak? Okay. Kat mana tu MF? Dekat Taman Botani. Kau buat apa? Tak jalan tadi, tak jadi tujuh hasil. Sekarang kita pergi ke... Kelatan kian diasai antara grup Moren dan grup Moren. Lah, mak kena attack. Okay, tengok tu, tak bawa laksa tau. Ha. Tengok tu. Mana? Spot tu. Tak perasan? Kami akan sebut Johan dulu. Pasukan yang kami tak sebut tu, dia jatuh nombor 2.